Sudais Imam Megah, ni masjid ya. Di sebelah kanan. Ni pintu masuk di sebelah sini. Dan saya melalui di belakang masjid. Ini adalah kawasan rumah Imam Sudais. Baik, bermula dari persekitaran rumah saya, saya nak keluar untuk mencari bahan membuat kongsian video-video suasana terkini sekitar Kota Mekah. Jadi, terus menyaksikan Botak Channel 73, menyaksikan suasana-suasana jalan di sekitar Kota Mekah. Kita akan pergi ke mana tempat yang kita rasa boleh masuk untuk berkongsi suasana. Saya baru keluar daripada rumah. Ini sekitaran rumah saya. Itu memang biasa cara-cara orang sini bawa kereta. Dia main cross tanpa ada signal apa-apa. Di kawasan awali ni, untuk makluman semua, memang keadaan begini biasanya kalau waktu-waktu begini. Walaupun kalau musim haji, kalau sibuk pun sibuk sikit ya. Dia tak sibuk seperti mana di kawasan sekitar Aziziyah ataupun yang berdekatan dengan Masjidil Haram. Teruskan bersama saya, Botak Channel 73, merakamkan suasana-suasana terkini. So sekarang saya berada di persekitaran Masjid Abdul Rahman Sudais, Imam Sudais, Imam Mekah. Ni masjid di sebelah kanan. Ni pintu masuk di sebelah sini. Dan saya melalui di belakang masjid. Ini adalah kawasan rumah Imam Sudais. Rumah Imam Sudais. Untuk makluman lori kuning ni, untuk air kotor, air najis lah. Okay, ni Masjid Imam Sudais di sebelah kanan saya. Round-round petang, bawa anak tidur dalam kereta. Jadi saya ambil kesempatan ini untuk merakamkan persekitaran awali, al-awali.
bagi meneruskan misi saya berkongsi suasana-suasana terkini di Kota Mekah. Tu ada peniaga di tepi jalan, peniaga kentang, bawang. Okey, ini di antara rumah-rumahnya yang berada di sekitar Awali, yang mana ramai yang tahu bahawa persekitaran Awali ini adalah tempat tinggalnya orang-orang kaya. Tapi saya cuma menumpang di tepi rumah orang kaya sahaja. So kita berkongsi apa yang ada di persekitaran Awali. Di persekitaran Awali ni jarang untuk menjumpai rumah jenis bertingkat ataupun apartmen, rumah sebiji-sebiji. Kucing melintas jalan. Kotak tepi ni adalah untuk sesiapa yang nak wakafkan ataupun nak pakaian-pakaian yang dah terpakai yang masih elok, jadi boleh apa di situ lah. Nanti akan ada yang ambil di situ bagi mereka yang memerlukan. Banyak yang terdapat di sini. Masukkan saja macam pakaian yang kita dah pakai tapi elok lagi, tak rosak, tapi mungkin dah tak boleh dipakai sebabkan saiz berbeza, terutama pakaian anak-anak lah, yang anak-anak cepat membesar. Kita boleh masukkan di situ, sedekah kan. Itu di antara salah satu cara yang kita boleh untuk membantu golongan-golongan miskin. Jalan terdapat pohon-pohon tamar yang mana sekarang ni sedang masak, ada masih ada juga yang hijau dan mungkin ada juga yang rosak tamar buahnya. Saya melalui kawasan-kawasan di belakang.
bangunan-bangunan lama yang nampaknya akan dirobohkan. Ini di antara reka bentuk rumah-rumah orang Arab di persekitaran Al-Awali. Sini terdapat tempat riadah, main bola keranjang. Kalau ke kanan tu sempang ke Husainiyah. Di rumah saya terus depan. Dan di belakang pokok-pokok ni ada terdapat padang riadah, padang bola sepak. Padang bola di belakang sana. Main futsal, padang futsal. Itu di antara kemudahan-kemudahan yang ada di sini. Dan masjid memang banyak kat sini. Masjid kalau sekitar Awali ni saja, kawasan penempatan saya ni tak kurang daripada 10 masjid kawasan ni. Hujung sana ada satu masjid, nampak hujung sana.